saya orang panggil biasa apa ni Atan Mugen lah, duduk di kawasan area Sungai Buloh dengan Rawang lah. Social media saya, kalau Facebook saya taruh Yamamoto San. Tu kalau TikTok pun samalah, Yamamoto San lah. Nama Jepun. Tak tahulah orang cakap muka macam Jepun dah. Kerja pun dekat Daikin. Macam kereta ni memang hardcore barang Japan lah. Saya sebenarnya asal minat tu saya pada FD lah. Tapi memandangkan dah ada family, saya tengok cutting depan tu dah macam FD. Lepas tu dia ada 7-seater. Of course bincang dengan wife apa semua, ambil ni lah, ambil stream lah. Wish pun minat juga, tapi saya rasa lebih pada, tak tahu lah, minat saya pada Honda tu. Lebih pada Edge tu. Ini saya ambil tahun 2017. So far okey, tak ada masalah. Yang penting kita pakai minyak gearbox dengan minyak hitam tu yang bukan yang fake lah, pakai yang original lah. Part-part Honda Stream ni senang nak dapat lah daripada sealer yang lokal ni lah, pasal dia banyak barang-barang half cut lah. Aksesori pun banyak jugalah. Konsep kereta ni saya lebih pada part-part barang Mugen lah. Macam bumper pun saya pakai bumper Mugen RS. Spoiler belakang pun apa Mugen. Saya pun pakai livery yang saya buat kat GK galeri kereta ni, design untuk macam apa Mugen lah. Spoon tu pasal dah terlalu ramai, banyak sangat yang kat luar-luar tu pakai spoon. Saya nak lain daripada lain konsep ni. Maknanya kalau Mugen ni pun saya pun ambil daripada stiker yang Thailand punya. So saya hantar dekat GK, suruh dia orang apa, suruh yang buat livery lah. Bahagian depan bonet carbon, bonet CL lah, carbon lah. Kalau harga dalam pasaran dalam 5K lah. Grill Mugen dia sekali dengan bumper, bumper depan dengan bumper belakang. Mugen orang panggil ni bumper RS ni. Lampu original lagi. Ini tambahan lah, macam aksesori lah. Access apa untuk Honda punya. Function okey, apa cuma dia tak, saya punya manual lah. Tak ada autonya. So ni dia pakai tangan lah ni. Ada setengah yang dah ada auto lah. Dia ada tekan dalam tu, dia naik sendiri. Lepas tu dia punya lampu tu warna biru lah. Warna biru. Macam rim saya ambil apa ni RE30. Dia punya caliper F40 lah, F40. Dia punya rotor tiga, saiz 355mm. Saiz untuk rim ni 18JJ 7.5. Dia punya offset 50. So kalau offset 50 ni, kita macam stream, dia special sikit lah. Maknanya spek untuk ET tu dia nak 48 ke atas baru dia tak sangkut kat fender. Fender belakang ni saya tak usik, masih original lagi. Biasa orang akan lipat sini lah, akan gosok begini. Ini saya ori lagi. Maknanya load macam mana pun dia tak akan sangkut. Tayar tak akan sagat lah panggil. Saiz tayar 18, 25, 45, 18. Suspension saya pakai adjustable lah. Adjustable high low soft hard. Saya masuk sekali dengan apa tu, EDFC lah. Fender ni custom. Daripada original, kita custom lah. Kita buat dia punya macam grill tu. Gambar kereta korang kat mana-mana event daripada 2016 sampailah 2024, korang boleh framekan kereta korang macam ni, boleh printkan baju macam ni, boleh frame macam ni. Okey, so kita buat combo sekarang, frame dengan baju hanya RM100. okey, so kalau korang minat contact kita. Spoiler belakang ni, ini pun harga keras juga ni, spoiler original. Kalau yang biasa-biasa yang kopinya dalam 100-200 lah. Ini pun 7-800 lah harga market. Mugen punya konsep. Pasal stream dia ada dua. Modulo dengan Mugen lah. Mugen pun ni RS punya. Kalau Mugen yang terbaru, NFL lah. Yang ada lip, ada bawah yang baru tu. Lampu kita pakai LED lah. Ini smoke ni. Ini macam aksesori. Ini ductile lah. Dekat spoiler ni, macam Mugen macam ni. Kalau modulo dia memanjang sikit.
Dalam saya pakai yang Alcantara hitam lah semua. Maknanya dashboard semua hitam semua. Lepas tu saya masukkan dia punya untuk apa ni? Charger untuk handphone lah. Lalu Zera, lepas tu stiker-stiker sikit lah pun, payung, mugen tu je lah. Lepas tu macam kapek, kapek dadu. Dalam kalau betul-betul hardcore macam-macam lah, macam orang nak pakai apa tu, carbon, pakai CF ni lah. CF, lepas tu steering, steering CF. Boleh tengok belakang bang, nak tengok belakang? Besar ke tak besar tu. Dua depan, tiga belakang lah. Maknanya belakang tu macam tu kalau kanak-kanak boleh lah. Sebab dia belakang sempit sikit lah. Dia tak selesa untuk orang dewasa. Untuk budak-budak boleh lah. Kalau dah orang dewasa rasa tak selesa. Tu dengan seat jadi macam five-seater lah. Dua depan, tiga belakang. Mungkin kita tambah aksesori lah. Ini monkey bar lah. Monkey bar JS Racing. Ini pun tak nampak dah JS Racing. Ini pun aksesori dia harga boleh tahan juga, keras juga lah. Okay, so saya depan saya pakai instructor. Lepas tu tengah tu saya pakai tabung yang DC5 lah. Sampai lepas tu apa exo belakang tu memang mungkin punya lah. Yang kurang menyenangkan atau orang cakap tu bau hapak lah kan. So Little Joe sebenarnya ada keluarkan satu perfume yang sangat-sangat cute. Yang ini edisi galeri kereta. Bau dia Paco Rabanne One in a Million. Lagi satu korang kena tahu perfume ni dia tak akan merosakkan korang punya dashboard sebab dia bukan cecair. So material dia adalah polymer. So jatuh ke, tergigit ke, budak-budak gigit ke, tak ada masalah. Okay, kalau korang minat, korang dapatkan dua item ni free, satu ni dekat beg kuning dekat bawah. Okay, so bila dah habis guna jangan buang, letak aje dekat situ sebagai aksesori kereta korang. Untuk Honda Stream ni dia ada dua jenis engine lah. Satu 1.8, yang second tu 2.0 lah. Macam saya pakai masih standard lah, 1.8 lagi lah. Cuma modification tu saya dah ubah instructor, lepas tu sampai tabung tengah tu. Tabung tengah tu saya dah pakai DC5. Yang belakang tu memang exhaust mugen ni. Ni stabilizer bar lah, air racing. Lepas tu saya masuk ni lah, EDFC lah untuk kita adjustable lah. Dia ada high low soft hard ni. Nah, stock engine tak ni lagi lah, tak usik. Cuma saya dah remap tu stage 1 dengan stage 2 lah. Macam player-player Honda Stream ni kat Malaysia ni ramai ke bang? Ramai. Macam grup Stream pun ada club, My Stream Club, tapi itulah yang menonjol tu rasa macam malu-malu segan-seganlah sebenarnya. Dia tu rasanya. Mungkin ada nak tanya juga, berapa harga kereta Honda Stream sekarang? Kalau sekarang tengok tahun, okey, kalau macam 2008-2009 dalam 30K, itulah 35K lah. Harga dah murah lah. Yang kita tengok pun tak ramai juga yang orang modify Honda Stream. Okay. So ada kawan-kawan abang juga yang dah modify, yang kau-kau juga? Ada? Ada. Macam kawan saya daripada Rawang, Cik Hairun lah. Dia dah modification full rasanya. Dia pakai yang turun naik tu. Lepas tu engine pun dah pakai masuk turbo lah. Dalam pun dia dah full, saya rasa dia dah macam kusin-kusin depan dengan belakang semua dia dah buat lah. Kita dah tengok semua bang, apa lagi apa nak buat dengan kereta bang ni bang? Apa ada barang tak cukup ke? Yang tak cukup lagi saya rasa saya nak buat apa tu, side mirror tu lah. Saya nak hantar buat CF lah. CF dengan spoiler belakang tu pun rasa nak buat CF.
Lepas tu lip pun rasa pun minat juga, tapi tengok modal lah. Lip depan ni saya nak buat balut CF juga lah. CF dengan diffuser belakang lah. So tim, terima kasih banyak-banyak bang. Okay. Sudi juga datang wrap kereta dia, full body wrap dekat kita punya studio eh. Okay bang. So nanti next time kalau ada mod lagi, kita tanya-tanya lagi bang. InsyaAllah. Alright. Okay, thank you bang. Okay.